Hai, assalamualaikum korang. Jom masuk dapur. Sempena bulan puasa ni, saya nak buat kuih butir nangka yang sangat mudah. Bahan-bahannya 2 cawan tepung bulut. Boleh masukkan 2 atau 3 sudu besar tepung gandum. Masukkan sedikit garam. Kacau biar sebati. Masukkan air sedikit demi sedikit dan kacau adunan ni. Boleh gaul menggunakan tangan, terus masukkan air sedikit demi sedikit sehingga ia menjadi dough. Adunan ni jangan terlalu lembik dan jangan terlalu keras. Saya bahagikan 2 dough untuk diletakkan pewarna. Dough pertama saya letakkan sedikit warna hijau dan diadun sebati. Dough kedua saya letakkan sedikit pewarna merah atau boleh letakkan sedikit sirap rose dan diadun sebati. Kemudian bolehlah didihkan air dalam periuk. Ambil secubit adunan, digentil dan dibentukkan butir nangka. Adunan yang telah siap dibentukkan bolehlah masukkan ke dalam periuk dan tunggu ia timbul. Bila kuih ni dah timbul, bolehlah angkat menggunakan penapis dan diletakkan di dalam air sejuk. Okey, ini hasil kuih butir nangka yang telah siap direbus. Jom buat kuahnya pula. Untuk kuah, saya gunakan 1 kotak kecil santan kara. Masukkan santan dalam periuk. Saya masukkan lagi 2 kotak air menggunakan kotak santan tadi. Masukkan 2 helai daun pandan yang telah disimpul, 1 keping gula melaka dan sedikit garam. Buka api sederhana dan kacau biar sebati. Seterusnya, saya tambahkan lagi 2 sudu gula pasir supaya kuah ni sedikit manis. Kemanisan kuah ni bergantung pada selera masing-masing. Bila kuah dah masak, bolehlah masukkan butir nangka. Kacau sekejap dan siap. Ini kuih butir nangka cara saya lah. Ada setengah orang dia suka buat kuah putih dan letak sedikit halba. Okeylah korang, kuih butir nangka saya dah siap. Hidangan ni sesuai sangat dijadikan pencuci mulut selepas berbuka puasa. Thank you korang for watching. Bye, jumpa lagi.